Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا ورزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستودعك علما ما علمتنا فاردده عند حاجاتنا إليه. اللهم ألهمنا رشدنا وأعزنا من شرور أنفسنا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأخرجنا بنور العلم وافتح لنا أبواب فضلك برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الشيخ خالد ابن عبد الله الأزهري rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kata musannif rahimahullah, wa hasilu ma zakarahu min alamatil ismi arba'. Isnatani talhaqani al-isma fi akhirih وهما الخفض والتنوين واثنتان تدخلان عليه في أوله وهما الألف واللام وحروف الخفض. Kata musannif rahimahullah, wahasilu dan bermula yang hasil, bermula benda yang hasil, bermula yang hasil yang dapat, yakni kesimpulan lah, hasil, bermula yang hasil yang dapat, yang kesimpulan, ma bagi barang, bermula yang dapat dan hasil bagi benda, benda mana? Zakarahu, benda yang telah menyebut iyo iyo an musanna. Hu akan dia akan ma benda. Kesimpulan benda yang musannif sebut. Itu dia. Perkara yang telah menyebut ia musannif akan dia akan barang. Gapo he barang hok musannif sebut? Min alamatil ismi bayan. Min tu bayan pada ma. Rob jadi bayan tu kecek yang milin bayan, maknanya makna dia tu bayan. Rob tu tak ada, rob jadi bayi tak ada. Rob jadi pemin bayan, bayan bukan rob. Bayan tu makna bagi min. Rob jadi apa? Waktu kena kius mula. Walik ke rob jadi han dah bayan. Hakikat rob jadi han. Maka min tu han pada pada hudome di zakarahu. Erop jadi han. Cuma hudome tu rojok klik kepada ma. Bila rojok klik kepada ma, min tu, min tu makna lil bayan, menyato. Nak menyato, nak menerang ya. Lalu tu dikatakan bayan pada ma. Ya bukan erop gapo dak lapa bayan. Sebut kata bayan dia yang dak silap lah mok. Pai kata erop. Erop jadi pun min bayan pada ma. Bukan bayan. Tak ada erop jadi bayan. Bayar tu makna dia. Kau bayar atau bayar dia. Atau bayar. Dia. Maka sini. Erop tapi orang kecek lagi tu. Bila kita tahan keadaannya tu. Jadi pelik pula. Muka duk besar dengan bayar.
Bermula perkara yang hasil dan dapat bagi barang yang telah sebut akad tersebut, ia musanna akan diakan barang. Apa hebat agak musanna sebut? Min alamatil ismi, daripada iaitu tu daripada tu terjemah tapi iaitulah sedap saya ni sokmo kalau kita nak fahamin bayan tu. Apa makna iaitulah lah. Apa barang tu? Min alamatil ismi, iaitu segala tanda-tanda bagi isim. Segala tanda-tanda bagi isim. Musanna sebut alamat isim ke dulu? Tak. Musanna sebut. Dia sebut mana? Al-ismu yu'rafu bil khafdi. Ha, tu kata dia. Tu ma zakarahu. Maka duk kecek panjang lerek mari tu, syarat kita nak buat kesimpulan. Dia kata kesimpulan benda yang Musanna sebut. Benda yang hasil bagi barang, bagi benda, bagi alamat. Yang telah sebutlah ia Musanna akan dia akan barang. Apa tu ya? Alamat isim. Kesimpulannya, arba'un tu khabar dia. Hasilu muqtada arba'un tu khabar. Ma tu mutafu ilaiya. Bermula kesimpulan benda yang Musanna sebutnya alamat isim. Tanda-tanda bagi isim. Tanda-tanda yang tertentu bagi isim. Alamatil ismi. Alamatin muhtasatin bilismi. Idopak dengan makna lam. Alamatil ismi. Segala tanda-tanda bagi isim. Jadi lam-lam iktisah. Segala tanda-tanda yang tertentu. Ia tanda tu dengan isim je. Kesimpulannya arba'un ialah empat. Dia kata ada empat kesimpulan. Hak dia sebut. Hak Musanna sebut. Hak dia mulai sebut lagi tak lain suku. Tapi kesimpulan hak Datuk ni sebutnya empat. Arba'un ialah empat. Empat alamat. Empat alamat. Arba'un ay arba'un alamatin. Tak kata dia. Empat tanda, empat alamat. Mana pak tu ya? Isnatani talhaqani al-isma fi akhirih. Bermula dua alamat. Isnatan erat jadi muktadan. Talhaqani khobar, jumlah tu khobar. Bermula kedua alamat isnatan. Ya tak ada isnali isnatan. Sebab yang mu'annah ke alamat. Isnatan ni salah. Yang ni alamatan ni. Salah kata ini. Bermula kedua-dua alamat. Dua alamat. Dua-dua alamat. Daripada empat alamat tu lah. Talhaqa ni. Mengiring ia. Mengiringi oleh kedua-dua. Kedua alamat, kedua-dua alamat mengiringi, menghubungi oleh kedua-dua alisma, menghubungi akan isim, mengiring, menghubung akan isim. Dua alamat tu mengiring, menghubung akan isim. Sebut kata menghubung, mengiring tidak dinamakan ilhaq malaikat di akhir. Nampak tu dah? Lepas tu dia datang pula fi tu nak tawdeh, nak menyata makna talhaqu. Ya takluk pada talhaqu. Fi tu. Mengiring. Fi akhirihi. Mengiringi oleh kedua-dua alamat akan isim. Pada hujungnya. Hujung bagi isim. Hujung bagi al-ismi. Tak buat mari fi akhiri pun faham dah. Sebuah tu talhaqu tu al-isma tu ngerti dah. Kata fi akhiri. Ni kalau Datuk ni dia tak buat mari fi ni. Kita tak kena ni. Talhaqul al-isma jadi akhir al-ismi. Kena takdir kot tu. Tapi ni tak kena takdir dah. Yang moga wakmai fi dah. Nak menyatu. Nak menerai. Menghubungilah oleh kedua-dua alamat akan isim. Menghubung pada hujungnya. Jadi sambung di belakang. Sambung di belakang. Hubung di belakang. Tu nampak tu dah. Satu dua alamatnya kerja ayah dok hubung di belakang. Nak cek alamat isim tu tau tengok di belakang. Sebab alamat mari dok di belakang. Tu.
Tu di segi maksud dia. Kalau tengok i'rab sikit, isnatan mubtada. Syarat mubtada kena isim ma'rifah. Wala yajuzu libtida bin nakir. Syarat mubtada kena isim ma'rifah. Isnatan bukan ma'rifah. Tak ada alam ma'rifah. Jauh nakirah. Maka boleh ke letak jadi mubtada sini? Jawab kata tak boleh. Pada asalnya, malaikat ada benda yang mengharuskan. Orang panggil musawwik. Musawwik. Musawwik ni mujawiz. Perkara yang mengharuskan. Benda yang diusang. Beri lisen. Isin nakira jadi mubtada. Ada banyak mana musawwik dia? Banyak. Dalam Alfiyah sebut tu tak habis lagi. Tapi sebut tu pada mana? Wala yajuzu libtida bin nakirah malam tufid. Kata tidak jadi isim nakirah tak boleh jadi mubtada tu selama isim nakirah tu tidak memberi faedah. Kalaulah isim nakirah tu menghasilkan faedah, tak apa. Misalnya, ke inda Zaidin namiratun. Inda Zaidin, khabar muqaddah, namiratun mubtada muakkad. Nakirah tapi taqaddum khabar di atas mubtada. So, ambil khabar tak dulu, nakirah tak belakang. Fiddari rajulun, tak apa? Fiddari khabar muqaddah, rajulun mubtada muakkad. Nakirah, tak apa? Inda Zaidin namirah. Satu, taqaddum khabar. Wahal fatan fikum. Dulu dengan han. Ada han istifham. Han fatan fatan mubtada fikum tak lumadul khabar. Wahal fatan, adakah bermula seorang pemuda tu ada pada kalangan kamu? Ada tak eh? Agar jantai sahabat. Han rajulun fikum? Han kitabun indaku? Tu tak apa, ada han. Han tu musawwik dia orang panggil. Wahal fatan fikum? Wa ma khillul lana ma nafiyah. Dia dulu dengan ma nafiyah tak apa? Tu. Tidak ada seorang kawan pun bagi kami tuwa ma khilun lana ma rajulul lana indana ma rajulun fiddari. Tidak ada seorang lelaki pun di dalam rumah itu. Rajulul mubtada tak apa. Kerana ada ma tu ma nafiyah orang ini. Jadi musawwik dia. Wa ma khilun wa rajulun minal kirami indana. Wa rajulun minal kirami, dan seorang lelaki yang adalah ia daripada orang yang mulia. Atau rajulun tu mubtada. Tak kira, tapi ditakhsis dengan sifat. Kerana minal kiram tu era jadi sifat. Kerana syibi jumlah jatuh lepas pada isim nakirah jadi sifat. Maka bila isim nakirah didatangkan sifat lepas pada tu, orang panggil takhsis dengan sifat, maka so isim nakirah jadi mubtada. Wa rajulun minal kirami indana khabar. Tu. Maka masuk dalam mana hok ni? Masuk dalam mana hok ni? Dikata ulama rajulun minal kiram, seorang lelaki daripada kalangan orang mulia tu di sisi kami. Qasah Ibnu Malik dekah 2028 tu. Dekah yang mengarang mata Al-Fiyah tu, dia qasah rajulun minal kiram tu dia tuju hati kepada Imam Nawawi. Imam Nawawi anak murid dia. Anak murid bagi Ibnu Malik. Jatuh ku nahu dia tu Ibn Malik Ibn Awid. Tu maka seorang dia anak murid hab ju. Tu siapa tu guru ni jadi saya. Tu maka ada rajulun minal kiram, ada seorang laki-laki daripada budak orang yang baik ada di sisi kami. Tu dia wa rajulun minal kiram idan. Maka sini isnatan tak ada sahabat daripada tu. Maka jawab lagi mana? Jawab kata boleh. Boleh kita kata isnata jadi mubtada. Tapi takdir sifat mari. Takdir sifat dia mari. Not so juga mubtada jadi isim nakirah tu. Not so juga isim nakirah mubtada takdir sifat. Isnata ni minha. Takdir minha mari. Bermula dua alamat yang adalah kedua-dua tu daripada pak. Isnata ni yang ka inata ni minha. Ha tu takdir sifat mari. Tak apa.
Bila takdir sifat, sah pula jadi isi nak kira jadi muktadah. Satu. Itu. Ataupun tak setak takdir. Tak setak takdir. Nak pakar mentah-mentah gitu ya. Boleh tak? Boleh. Lepas tu mana musawik dia? Jawab kata musawik dianya. Al-wuku'u fi mahallit taqsimi. Jatuh pada tempat membagi. Ha, ini tak temu. Tak ada biar. Ha, kalau dalam usmuni dia. Ha, tu syarat luya tu. Jeraya. Ini sebut apa tu? Kudori mana? Apa itu dia? Al-wuku'u fi mahalli taqsim. Apa makna? Antara kita yang sebut ma'rad, ma'radi taqsim. Kita mungkin terganti dengan mahalli lah pada. Al-wuku'u fi mahalli taqsim. Apa wuku? Jatuh pada tempat membagi. Maka isnata ni, sungguh pun dia isi nakira. Tapi dia jatuh sini, jatuh ketika nak bagi kan. Mana pak? Satunya dua, hubung isim. Dua lagi, masuk atas. Eh, dua hubung di belakang, dua lagi masuk depan. Ha, dia nak bagi, pak. Maka jatuh pada tempat membagi tu pun harum. Ha, memberi faedah. Ha, tu memang ifadah dia ada. Ifadah dia ada. Maka ambil musawirah ni mulai tak ada takdir. Tak ada takdir minha waridah. Kalau nak buat hasad ni pun tak apa. Taksis dengan sifat. Tapi nak takdir sifat lagi. Apa tu dah? Ni cara kira air panggil bila kita nak tuju ke dalam medan ni kena korek ibu siapa maksud dia ada isnadan bermula kedua alamat itu dua-dua alamat itu talhaqani menghubung dan mengiringlah oleh kedua-dua alamat tu mengiring menghubung akan isim menghubung pada akhirnya akhir bagi isim ujung di akhir duduk di belakang nak che nak tengok dia ni kena tengok kat belakang tak ada apa dah mana dua tu wa huma hawa isti'nab lil bayan dia bila sebut lagu tu rasa nak tahu lalu mana yang sana dua tu jawab mari wa huma dan bermula kedua-dua huma mubtada bermula kedua-dua itu Umar rajak mana? Umar rajak mana? Kedua-dua itu dua mana? Dua mana? Dua naik ya? Dua naik ya man? Eh? Kedua mana? Ha? Kedua mana? Tiaklah, fikir ya. Dua mana? Dua mana sang? Ya huma rojak mana? Huma. Rojak pada talhaqa ni. Boleh ke? Ad-dama'iru la ta'udu illa ilal asma. Segala domain dia tak klik malaikat kepada iseng. Ya Allah, domain ni. Dia rojok ke iseng. Talhaqa ni pe'e ke iseng ke arah. Sang. Lahika yalhaqu talhaqu. Eh? Pe'e limo. Pe'e limo. Ha, kalau itu boleh rojok talhaqa? Boleh tak? Tak boleh. Apa rojok mana, Bek? Umar rojok mana? Tengok-tengok rojok pada isnatan. Dah. Bermula kedua-dua tu. Tapi dia dipeleng sikit. Dua-dua isnatan tu. Jadi payah. Wahuma. Jadi. Ay, an alamatan. Bermula kedua-dua. Dua-dua alamat. Dua alamat mana? Salah aku kena kata. Kena kata yang nak. Al alamatan. Allahikotani. Tu. Allahikotani. Tu kerti di talhaqan. Wahuma dan bermula kedua-dua keduaan alamatani allahiqatani lilismi kedua-dua alamat yang mengiringi kedua-dua akan isim itu apa dia ialah al-qabdu satu ialah kasrah
Al-qabdu ayil kasratu. Not musanna dulu. Musanna yakiyo al-kasrah. Padahal apa qabd ni kena bahas lagi. Cuma yo ya dah dulu. Al-qabdi ayil kasrati kan? Ibaratul al-kasrah. Yo ya dah dulu. Al-qabdi ni kita nak al-qabdi al-kasrah dulu. Dan kedua-dua tu iaitu al-kasratu al-qabdu ayil kasrah. Bagi bawah. Bagi bawah dekat belakang. Jadi bagi bawah. Jadi hubung di akhir. Wat tanwinu atau pada al-khabdu tu. Wow tu. Dan tanwin. Tanwin baris dua. Kata mudah-mudah baris dua. Numati. Numati yang tengok. Talhaqu akhir al-ismi lafzan. Lakotan. Habis itu. Tu nun mati. Tu tanwin. Nak C dia tengok tak bagi bawah. Supaya dengan Mel kata marah itu bagi bawah Melah. Minar rasuli Melah. Melah. Minar rasuli ar-rasuli isin nak marah dah. Sebab kita C di bagi bawah lah. Kenalah tu sah. Dan satu lagi tanwin. Tapi sini tanwin tak ada weh. Tengok kena rojulun. Ulamun. Tu. Ataupun. Zaidun, muslimatun, hak tanwin-tanwin empat-empat jenis tu. Wasnatani atau kepada isnatani. Dan bermula kedua-dua alamat pula, saat ni pun sempat tu isnatani. Dua alamat yang lain pula isnatani hak akhiran. Nak kata kena isnatani ni alamatani. Tu. Alamatani minha. Ini takdir minha. Kalau hok dulu minha, hok ni kena minha. Gitulah. Kalau tak saya takdir minha, apakah sawik saat ni? Oh, boleh. Wasnatani dan bermula kedua-dua alamat daripada empat. Dua alamat daripada empat alamat. Dua lagi. Dua hok lain pula. Saat ni dua lah. Paling dua lain. Dia sebut nakira, dia ulang nakira pula. Ilai-lain. Bermula kedua-dua alamat yang lain lagi daripada empat tu. Qabah. Tadkhulani alaihi. Jumlah tu qabah. Dua alamat itu masuklah oleh kedua-dua. Masuk oleh kedua-dua alamat itu. Masuk alaihi ke atasnya, ke atas al-ismi. Masuk ke atas isim. Dua tak ni hubung ke belakang. Dua alamat lagi masuk kok depan. Masuk oleh-oleh kedua-dua di atasnya atas isim. Apa makna alaihi? Tafsir makna alaihi. Fi awwalihi badan. Jangan lupa. Badan pada alaihi. Masuk oleh kedua-dua atasnya atas isim. Arti masuk oleh kedua-dua pada permulaan baginya. Pada awal, pada humi. Kau tak ni masuk pada hujung. Kau ni pada humi. Pada awal baginya bagi al-ismi masuk di humi di awal. Dua alamat sambung di belakang, dua alamat masuk ke depan. Nak cek dia cepat ya kesimpulan. Dah. Masuk oleh kedua-dua atasnya pada awalnya awal bagi isim. Dah bok. Habis. Ya fi awal ni, sebab fi akhir ni pun, fi awal ni pun sebab ada atas mari tu untuk nak menerai saja. Nak buat badan pada alaihi tu nak menyata saja. Padahal lafaz tadkhulan kita reti dah kata masuk tidak dinamakan masuk malaikat pada depan. Sebab tu tidak dinamakan menghubung mengiring malaikat pada di hujung di belakang. Tu datang mari tu nak menyata saja. Nampak dah. Kalau tidak ada awalihi fi awali boleh tak ditadkhulani alayya ni ala awalihi. Tak digut tu dah. Kalau tidak ada lafaz tu mari menyata. Habis itu masuk pada awalnya. Mana dua alamat hok masuk di awal wa huma wa isti'naf lil bayan pula. Dan bermula kedua-dua kedua mana? Ni sat ni. Sat ni tak ada dah. Saat ni takdir ke mana? Al-alamatan.
Sebab itulah masalah kita yang kita nak takdir isnatan saja tak jadi. Sebab ni pun rajak pada isnatan juga. Tapi tak serupa. Sahih tak? Ha, kalau rajak tempat isnatan belakang, serupa lah. Tak, tak serupa. Lepas kena kecek talhaku mari. Kena kecek tanda kulu mari kata. Lepas tu pergi panjir lalu. Panjir. Maka rengka-rengka, wahumah dan bermula kedua, an'ama ala matani ada khilatani alaihi. Bermula kedua-dua alamat yang masuklah oleh kedua-dua di atas isim. Dua alamat yang masuk ke depan. Yang mana? Mana? Wahuma an alamatani ada khilatani alaihi. Ha, takdir bimolat. Takdir bimolat. Ha, tengok orang takdir wih tu tulis bimolat. Tak kena ada fikir banyak dah. Satu satu masa dia mau bila fikir mari sendiri dia mau nyata tengok kadang dia tak nampak lagi kadang dia nampak dah golik saya ni usaha nak pergi nampak selalu golik eh tapi kalau tak nampak juga ada orang nanti masa yang sepatut dia nya habis mana dua alamat tu al alif wal lam kira sekali tu weh lama tiga al alif wal lam alif dan lam. Ni sini pun kecek. Wahuma al. Molek. Itu ibarat Allah kena al. Gitu. Tapi tak ada orang. Ni kita kata tanggung di atas. Kita kata musanna nak memudahkan bagi muktadi orang mula belajar. Wahuma al alifu wal lamu. Jadi musamma al alifi wal lami. Iaitu al. Al. Satu. Alih dalam. Kisah saya ni. Not tuai nama dia. Al-alif tu nama. Tapi not dituai dia. Itulah. Hok cacai. Lepas tu hok. Hok. Hok jadi. Hok lam tu lah. Lam. Huruf dia tu. Alif lam. Satu. Wa huruful khabdi. Ini yang kedua. Atau pada al-alifu. Atau pada al-alifu wa tu. Dan yang keduanya apa? Satu alilah. Alilah masuk depan. Kau main tak? Ar-Rasuli alif lam ada tu tak? Ada masuk ke depan tu. Masuk ke depan. Satu lagi. Wa huruful khabdi. Dan segala huruf-huruf khafat. Huruf-huruf khafat. Huruf-huruf yang jadi sebab bagi khafat. Ya boleh. Ada setengah kitab ya kira idhafah ada sebab kepada musabab hurufu al-qabdi tu kalau kita kira kok jalan tu takdir huruf tu sebab qabdi tu musabab sebab mara itu segala huruf-huruf yang jadi sebab bagi berlaku khafat tu berlaku khafat sebab bagi berbagai bawah tapi kecil berbagai bawah sangat tu. Tak sedap juga sebab kadang-kadang khopat tu khopat pada mahal saja. Lepas pada raja tu. Tu tak ada baris ni. Dia punya bina. Sebab-sebab bagi khopat berlaku khopat isim lepas pada tu. Ada juga hok dikira idhafat huruf kepada al-qabdi min idhafatid dalilil madlul. Hurufun dalatun alal khabdi. Ada juga. Segala huruf-huruf yang menunjuk ia di atas khofa. Kenapa huruf tu reti? Kata khofa tu lepas pada tu. Reti kata khofa lepas pada tu. Boleh juga. Huruf tu. Tu. Yang penting kita kena ingat. Ingat kata apa wajah idhafah tu. Lepas tu ingat taruh oleh otak serta tulis catat oleh kita. Hak oleh otak tu pia-pia orang panggil pia-pia tak ada bau kita. Hak oleh kita tu teka-teka berlaku lupa bangi. Jama hufiza farra wa ma kutiba qarra. Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Bagai yang ditulis akan dia tu qarra tetap ia dia duduk situ. Selama kita tak makan dia anak-anak. Duduk situ. Tu. Ataupun kita pakai dawak hop oksigen ni. Kena air tu jadi hilang. Tu dia ada juga. Kena jaga mulut tu. Jangan guna dawak ke situ.
sebelum nak beri dawat tu nak tengok tag dulu, kalau kena air ke apa-apa tu yo itu dah yo hilang dah. Dah kalau ada tu tak leh tu kita tu tak didobik yang kalau lagu tu guna kalau apa sing kena air pun dia tetap huruf lagi tetap tulis cara dia dah tu dobik molek makuti baqara wa ma hufiza dan barang yang dihafal akan dia kita ngapa taruh oleh otak tu farra lari lari berat dia teka-teka nyanyuk tua mari lama sibuk-sibuk kau omong banyak ya kau sibuk bila kau sibuk yang mudah lupa yang mudah lupa lo ni tak apa lah masa tak apa ni hot basic jadi mudah-mudah ni tak lo masuk kan ni jadi mudah-mudah ni mudah je tak apa lah. Ni kekal 10 tahun tak ada tepung dia. Cuba main tengok semula. Tak ingat dah. Mazuh tak mazuh ke apa nama. Maka hok tulis tu lah tetap. Hok ngabar tu kerak lari. Habis itu. Berarti ngapa pun kena ngapa. Tulis pun kena catat imolah. Habis itu. Maka kata dia huruf khafak satu. Tu hak ni masuk ke depan belakang. Masuk ke depan. Tengok sepuluh misal marai minar rasul. Pakai dua-dua depan lah. Dah. Tu. Habis itu. Sekat tu. Itu kesimpulannya. Kesimpulannya. Oh musanah sebut pak alamat. Tanda kita nak cek kata lapar tu iseng. Ada pak tanda eh. Pak nak tepat C dia, pencemeh dia tu ada pak satunya kopak bagi bawah eh. Leh. Tanwing bagi dua. Duk mana tu kopak dengan tanwing tu? Duk kok belakang. Tu dah. Lepas tu al alif wal lam, alif la dan huruf khafat. Tu duk mana dua tu? Duk kok depan. Oh, Datuk Ning, hok belakang dia sebut dulu. Hok dulu, hok belakang gi sebut dulu. Hok duk dulu, hok depan gi sebut belakang. Ha, ini peleng tu, peleng tu. Tukuk mana tu, kok mana tu? Waso tak ada sedak. Dia kita mari. Sebenarnya alamat hok duk depan kena tak depan lah. Sebut dululah. Al alifu wal lamu wa huruful khafdi. Patu wat tanwini wal khafdi misalan. Hok depan kena sebut dulu. Alamat belakang kena duk kena sebut di belakang lah. Tapi Datuk ni ya susah panggil. Susah sebut. Sebab apa dia ada headphone dia tu. Wa akasat tartibat tabi'iyya litulil kalami ala hurufil khafdi. Itu headphone tu. Headphone duk situ. Wa akasat wa isti'nah lil bayan tu. Soalan tu mari. So ni kita takdir wisiat dah tadi buat sekir dah. Oh mana eh? Ha tu. Wa akasat tartiba dan telah mengakas. Akasa ni maknanya menyalahi. Menyalahi. Wa akasa ai khalafa gitu. Wa akasa dan telah mengakas. Mengsusailah oleh musannif. Ha tu mengsusang. Apa dia akasa? Jadi khalafa menyalahilah ia al-musannifu. Telah menyalahilah oleh musannif kita ni. Tuak jeruminyoh tu. Ni Syekh Khalid tu raya. Syekh Khalid kata musannif telah menyalahi. Menyalahi at-tartibat tabi'iyah. Menyalahi ia akan. Maksud ya. Telah mengakas dan menyalahilah ia musannif akan tertib aturan. At-tabi'iyah menyalahi akan aturan at-tabi'i al-mansuba ila at-tab'i. At-tabi'i ni jadi al-mansuba ila at-tab'i. Ya tu ya nisbah kan. Ya nisbah. Nisbah tu kita buat sifat ada yang takwil. Tu dia. Jadi al-mansubah ila tab'i. Jadi tertib ni apa mana tertib? Aturan. Pelaturan. Peraturan. At-tabi'iyah. Tertib yang dibangsa sifat.
yang dibangsa akan dia kepada tobaan. Tertib yang bahasa tobaan, aturan yang bahasa tobaan. Tobaan semula jadi manusia ni dah. Kalau barang depan, ya sebut dulu. Kalau barang tu duduk belakang, ya sebut lepas, ya sebut kemudian. Tak itu ke? Tobaan kita. Tu. Supo kita tu, anakmu dengan berapa orang, kita kata pak, siapa tak eh? Kita kata ada Allah. Kita sebut dulu, pasal Allah tu sulung. Dia tak sebut orang suruh main belakang, dia tak sebut dulu. Dia tak betak orang, ialah lagu tu. Tertib tak bi'i tu orang panggil. Haa tu, siapa eh? Ada Allah. Orang tu orang sulung tu. Lepas tu, Pak Mak, ada yang dua. Kosin yang tiga, Pak Sang, nama yang keempat. Tu. Dia sebut. Lepas tu panggil tertib tak bi'i. Tapi dok tiba-tiba disebutkan hok belakang tu dulu. Ya ada headphone dah tu. Kalau tak ada headphone tak leh. Orang panggil menyalahi tu nak dicela dah, kecek pel lagu tu dicela dah. Kalau pasal menyalahi aturan tobiat lagu tu dengan tidak ada alasan tu tak leh. Tu. Seperti kita ni ada alasan kadang-kadang. Hok sulung tak sebut ni nanti sebut belakang. Sebab kecek pel hadiah tu panjang sikit. Dia lah hok. Aku nak buat buat tergadang-gadang buat buat dengan sulung tu. Kita tak sebut lagi. Boksen, koseng, pok mak. Dia kata. Lepas tu pok loh hok sulung tu dia sebut belakang. Sebab apa? Dia ada tu. Kalau lagu tu dia kena sebut sulung dulu. Begitulah alamat ni. Musanah kita menyalahi tertib tabi'i. Mana tertib tabi'i? At-tartibat tabi'i, tulis itu pada at-tartibnya. Wahuwa takdimun muqaddami wa ta'khirun mu'akhari. Itu tertib tabi'i. Wahuwa dan iaitu tertib tabi'i itu aturan jabasa tabi'at. Jadi takdimun muqaddami, mendahulu akan yang didahulukan. Mendahulukan akan yang benda yang didulukan. Wa ta'khirun mu'akhari, dan mengkemudian akan benda yang dikemudiankan. Ngerti tak? Faham tu faham? Dair dah. Tu. Waktu nak belajar tulis lebih cepat sikit wey. Depan nak wey. Cara nak belajar tak ada orang ajar kita, kita kena tulis sendiri. Bok man, habis tak kira, penawar. Tanya dia. Dengan Kimi tu orang. Tak ingat lagi sebab kalau ni wey. Bukan lupa tu hotel tu. Cuma buat tamaru yang malah nak malah minta ya. Nampak duk sesak miskin lah ni. Tu. Tapi bila nampak kaya bila tu kau tu duk tutup hari. Main duk miskin lagi. Ni. Balik duk miskin lagi. Tulis bila lagi masa penawar bagi hati. Sekejap, sekejap mana pun buka lah. Kimi, demo kena tulis tak? Kena tulis juga ke? Bawa pun buka lah. 80 lebih? Demo? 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 Sekat muka apa ha? Tanya dia. Tak boleh ni. Kena bayar hutang, tak boleh bayar semua pun kalau kau bayar. Bapa? Lah ni. Bapa muka dah. Lima belas. Apa? Pope. Apa? Lapan belah dah. Lapan muka yang ke lapan belah. Kimi nak bawa tadi, Kimi? 80. Kok 18 ni 80. Saya kau harap dia mau 18, 19, 20, 21. Kalau 18, 19, 20, 20. Esok, esok riba. Selasa. Esok Selasa. Petai Selasa kau ni nak pergi tengok. Ding, tolong ingat dia.
Tu petang Selasa mari ingat kata solo ni pergi pergi tengok penawar hok ni hok main sampai pukul 20 dia mahu nak tulis ni pergi minta hotel sah. Pergi minta hotel tak bayar ambil sakit lah boleh sakit tak bayar tegur hotel tu yang ni kau butir tu Allah biar bayar tu payah main kata kau boleh bukan nak butir dia mahu lawi sendiri dia mahu lawi kau sendiri tapi dia mahu tutup halteh aku ni ting selalu ingat dah saya sat dah selalu ingat takut boleh lupa ingat kata apa dia pergi tengok tu hot man dia pun kena tulis esok tu boleh masuk dah semuka muka 20 kena habis insyaAllah dia minta hotel ni 80 dah ni kalau tak buat lagu tu je lama tulis saya weh dia kena tulis walik ke orang kadang-kadang dia tulis parti musalli tu pun lancar dah tulis pergi habis hotel tulis saya akan lancar dah. Maka cara nak mula kena guna kitab hak jenis tulisan dia tu tulisan baru sikit dah sebab penawar lagu tu kan. Tu kalau kita tiru musalli ke apa tu kadang-kadang susah. Ya moga tulisan dia tu masa dulu, zaman dulu. Kita jadi biasa dengan tulisan baik dulu lah dah. Jadi masuk ke dalam umur tua. Tulisan baik tua. Maka cara tiru penawar tu boleh dah. Tulisan baru. Jangan tulis kita ayah dia. Kita ayah dia tu ada biasa dengan kelima hok hok jenis ayah dia tu ada cara dia dah. Tulis saya kapung-kapung dia dah. Kita tiru kita ni kita hok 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 tulis saya dia tu bahasa baru sikit. Tu dah. Adik ingat amanah tu. Amanah tu. Ah lagi. Maka musannaf kita ni sebalik dan menyalahi tertib tabi'i itu. Tertib tabi'i itu wa huwa taqdimun muqaddami wa ta'khirun mu'akhari. Itu tertib dia. Sebab tak ni kata sebuah sulung dululah asal. Tapi dok gi sebut hak belakang dulu. Tengok al alifu mana? Wa tanwin wal qabdi wa tanwin dua tu kan. Sebut khafat dan tanwin di dulu. Sebut alamat hak dok hujung dulu. Pasal apa akasa litu lil kalami ala hurufil khabdi ni ilat dia ilat takluk kepada akasa ilat pada akasa ni kalau tak ada ilat ni tak leh lah pada tabiatnya jadi waso waso bukan tak leh apa dah jadi waso cacat lah kecek pair tu tu sebab apa dia akas litulil kalami kerana tul tu ni apa makna asal panjang lama banyak kerana panjang apa litulil kalami kerana panjang oleh bahasan panjang oleh bicaraan al kalam dengan mana al bahsi kita cari di mana dia tak lut dengan mutakdir dengan ala tadi dengan ala ni lah al kalam dengan mana takallum ataupun al bahsi litu lil kalami litu lil bahsi ala hurufil khafdi kerana panjang oleh bicaraan berbicara ala hurufil khafdi panjang oleh berbicara di atas huruf-huruf khafat ya dok kecek huruf khafat tu banyak sikit ni sambil ambil huruf khafat tak belakang wa ya min wa ila wa an wa ala wa fi wa ruba kalau ambil huruf khafat dulu oh tak ada dah sebuah belakang nampak tak. Tu al-ismu yurafu bi hurufil khafdi wa yamin wa ila wa an wa ala wa fi ruba wal ba wal kaf wal lam wa hurufil qasbi wal waw wal ba wa tau patu wat tanwini tu mari ikut belakang jadi pening kita jom kecek hal dulu sebab masalah huruf khafat dia banyak sikit maka sebut belakang sikit eh. Padahal tu tertib tabiinya kena tak dululah dia sebab itulah buku anak sulung ni kadang-kadang dia banyak kecek. Dia nak buat buah dengan waktu kan. Dia sebut belakang. Anak repak orang. Okay. Mak. Kosing.
Allah. Lepas tu kau sebut tolong kan. Hotning, hotning ni, oh, hotning ni, oh, learning ke. Learning ke. Boleh ke kita je nak kecil hot baik-baik ni. Maka dia sebut belakang semua. Lepas tu anak, anak-anak hot. Tak semaya, tak poso. Jenis mesti lobe-lobe tak nak sebut, nak sebut dulu-dulu. Hot ni tak buat puah. Tak sebab puah. Tu. Maka anak ni kena usahawi berjaya. Berjaya sampai orang tua awak kecek dengan kita. Kadang-kadang ni tak berjaya lagi. Kadang-kadang dia tak nampak awak kecek pun lagi. Saya ni orang tua tak awak kecek lagi. Tukar dengan sekolah gitu. Ya ayat ya dengan ji bono, ji bono, ji bono. Tapi bila kita belasi kejayaan banyak-banyak-banyak, akhirnya ya awak kecek. Sebab anak kita ada bono ni kalau mula nak baca kita, nak tolong oh dah. Oh orang tua awak buat. Oh duk mana duk bono ni? Bunyi tak ada budget dah. Dia tak ada apa nak buat ke anak yo. Ambil waktu. Dia baca kita, dia mengajar lah. Yo mari bawah ni pun mari klik, klik. Mari dengan anak murid je sore dulu. Tu ya dah. Buat mari. Haa tu. Kalau ni dia mengajar di kampung. Kampung tu kampung ni. Tu. Atau kampung sendiri sekuat-kuat. Boleh baca dekat kampung. Orang tua yang buat. Dia buat kecek dahulu dah. Depan kita je tak puji, depan belakang kita. Jarak dia tu. Depan apa dia kata-kata-kata. Tapi belakang tu dia, dia puji. Habis itu. Supalah tertib tabi'i sini. Kerana panjang boleh bicara atas huruf khafat dengan dia. Wa'atofan alamati bilwawi al-mufidati limutlaqin jam'i. Isyaran bi anna ba'daha qad jujami'u ba'dan fi jumlati. Ha, blok dah. Atau pada angkasa. Wa atafa dan telah mengatof. Telah membuat atoflah. Iyo, iyo al-musannaf. Musannaf kita buat atof. Ya atah, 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 atah. Atah ke apa? An alamati. Atah ia akan segala alamat isim. An alamati, alamati lismi. Musannaf buat atah akan segala alamat isim. Ada berapa alamat isim? Hak yang sebut apa? Yang sebut apa alamat? Dia buat atop akan segala alamat-alamat isim yang empat tu. Atop dengan waw. Mana? Hok atop dengan waw tu bukan. Bukan empat tu tiga ya. Hok mula-mula nak atas mana? Hok mula-mula. Tidak itu kan? Yu'rafu bil khabdi. Al-khabdi tak nak atas tu. Wat tanwini. So. Wadukhulil alifi wal lami. Dua. Wahurufil khabdi. Tiga ya. Hok atas. Atas dengan wa. Patah pergi ke mana sini. Ada buka dah ni. Wa qawluhu atafan alamat fihi taglibun. Alhamdulillah. Fihi ada padanya sabit padanya pada qawlihi atful alamat taglibun. Tu taglibun. Okey panggil sebut atau jalan ghalib. Alamat tu borong pak bukan nok bukan nok belaka dah. Not tiga ya. Tapi di borong belakang pak. Tapi not tiga ya.
Terpaksa lagi pakai borang masuklah ni. Sebab apa? Fa innahu lam yutab kullul alamati. Darurata annal annal ula laisat maktufatan. Ha yalah. Ha, kalau gitu situ ada takdir. Atofan alamati yakni an alamati salasa al mazkurata ba'dal khabdi. Takdir lagu tu. Takdir lagu tu. Telah membuat ataflah ia musanna kita akan segala tanda isim. Tanda apa? Tiga. An alamati, alamati as-salasa. Umar salasa pula. Al alamati tu nas nasak tu jadi maf'ul bagi ataflah. Nasak dengan kasrah kerana jamak mana salim. As-salasa tu sifat pada al alamati, nasak dengan patah. Klik ke asal dia. Dah. Telah membuat ataflah ia musanna akan segala tanda-tanda isim yang tiga. Tanda isim yang tiga mana? Al-mazkurata ba'dal khabdi. Yang disebut akan dia akan tanda yang tiga tu disebut kemudian daripada al-khabdi ni. Nampak tak? Lepas ada khabdi mana? At-tanwini dukuli alifi wal-lami wa hurufil khabdi. Tiga-tiga alamat tu musanna kita atap. Atafa bil-wawi. Oh, tak lupa pada atafa. Mengatapkan dengan waw. Guna waw huruf ataf. Tak ada pakai fo. Tak ada pakai summali. Tu yu'rafu bil khabdi. Summa tanwini. Summa duku. Tak ada guna summa ke. Atau guna fa ke. Dak, dak, dak. Atap dengan waw. Dan, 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 dan. Waw ni, ni kita dah mengaji dah dalam huruf ataf dulu. Waw ni pekdah yang gampang atas dengan waw. Al-mufidati limutlaqin jam'i. Sifat kepada al-wawi. Yes. Waw huruf ataf. Al-mufidati yang memberi faedah ia, yang memberi paham ia. Ia waw tu. Memberi reti, memberi paham. Bila ataf dengan waw ni kita ketiga anak ingat tak dulu? Ngaji dalam mata miah tu. Anak ulang tengok dalam mata jirmiah kita tu. Sebenarnya kalau orang halusi mata miah tu, ni benda ni ya ya dek soalan tu dek panah lah, dek beringat hok dulu ya. Tu. Deh. Atop dengan waw yang memberi pekda ia, ia waw tu memberi pekda. Ni ni kecek lagu ni pun. Tak apalah. Hok memberi pekda tu memberi pekda atop, memberi pekda lah oleh atop dengan waw, bukan diri waw tu. Tak apa, tak apa, pakar zahir kita tu. Wah yang memberi pekda ia, limut lakil jam'i. Memberi pekda akan lam za'idah. Lam tu lam za'idah. Jatuh pada mak'u bagi al-mufidah. Tu mufidah tu isim fa'il. Isim fa'il beramal supaya amal yang fa'il. Menasak mak'u. Tu. Maka kalau tak ada lam tu kena kata mutlakal jam'i. Jadi mak'u bagi mufidah. Tapi ni tak ada lam. Dia panggil lam za'idah li takwiyah. Lam tu di za'idah ditambahkan untuk mengkuatkan saja. Kuat akan makna amalan. Tu. Kalau gitu, wah yang memberi pekda ia. Ia wah. Kena edek paling-paling lah. Ha, ada masalah lah tu. Nak bocor betul mana. Ha, kena edek paling gimari. Bimut lagi nasiak tu bi tak penuh. Tak ada jalan lah tu kalau bi tu. Limut lagi lam bukebah. Nampak tak ada poin dah. Tayar bocor pun tak ada paduk. Gitu je. Mampuh bi lagu ni. Tu. Ia kena beringat orang bawa sore. Orang bawa ni tak khabar kan dia. Pasal angin kurang telik orang bawa ni tak khabar mana. Tu bila tak khabar tu dia kena tolong mengingat. Kalau tak pakai mengingat mampu bih. Tu bakalam. Tu waktu kena guna ni skor dulu lam dah. Li mutlaqi. Li mutlaqi lam zaidah. Lam zaidah. Jadi waw tu memberi pekda akan apa manakan gitu kerana lam zaidah ya. Waw tu memberi pekda kan
limutlaqin jam'i, memberi pad dalam memberi reti ia akan mutlaqin jam'i, semata-mata menghimpun, semata-mata menghimpun. Memberi pad dah kata semata-mata menghimpun. Kita ngaji dah kalau atta dengan wa tu reti ikut semata-mata himpun ya. Tak boleh kita faham tertib pada waw. Tak boleh kita faham musahabah pada waw. Ja'a Zaidun wa Amrun, telah datang oleh Zaid dan Amar. Dua orang itu datang. Siapa mari dulu? Tak tahu. Mari dulu, Zaid dulu ke? Tak tahu. Amar dulu ke? Tak tahu. Sebab atta dengan waw ni semata-mata menghimpun kata datang je. Tak ada yang kata biar mari dulu. Tak boleh reti situ. Nak kata, nampak sebut Zaid dulu, Zaid mari dulu lah. Tak. Tak boleh faham dulu kriya situ. Mari sekali ke? Sekali pun tak boleh faham. Mari sekali jalan, mari sekali ke? Tak boleh faham. Musahabah pun tak boleh faham. Semata-mata reti kata datang. Dua orang tu mari. Mari sekali pun tak tahu. Tak tahu juga kata mari sekali kita kan mari siapa dulu ke dia. Tak tahu. Atau orang panggil mutlaqin jam'i. Kalau gitu bila atas dengan waw, reti kata pak ni alamat ya. Tak boleh, tak ada tertib, tak boleh faham tertib pada lepas ni. Kalau gitu sebab buat Datuk ni jawab atas dengan waw. Haa, tu masalah kitanya. Haa, kena tak waw mengifor ke summa ke buat tertib ke dah? Haa, tu. Kena haa. Ah tu dengan ulama yang kaji kira ni. Atop akan alamat dengan waw. Waw yang memberi pekda ia akan semata-mata menghimpun. Menghimpun antara maktu dan maktu fa'alai tu lah. Anjam'i tu aibayna anmuta'atifaini. Kena kena cakap lagu tu kata jam'i. Anjam'i aibayna anmuta'atifaini. Muta'atifaini dua lapar yang beratop imangi. Dua lapar yang beratop-atopan. Tu dua lafaz yang saling mengataf. Tu orang panggil jadi maktub ada maktufu alai. Sebut atau mutaatifai ni maktub maktufu alai. Dua tu bila ada maktub adalah maktufu alai. Bila ada maktufu alai adalah maktub. Ya gitulah. Dua tu breke orang panggil breke. Nampak tu dah. Ha maka kita faham kata semata-mata himpun saja. Sebab apa Datuk ni ya atau dengan waw isyaron kerana ana ilah. Isyaron maf'ulul ajli. Maf'ulullah ataupun maf'ulul ajli. Ilat pada kata atofa. Ilat pada atofa. Ha tu ilat di alasan dia ada situ. Oh masya-Allah dah. Sebab apa dia akas litulil kalam. Ya alase dia susah kerana panye bahasa pada huruf qaf. Sebab apa ya atta dengan waw? Ha ni ilat dia. Nampak tak? Atafa bil wawi al mufidati li mutlaqin jam'i isyaron kerana memberitahu dan memberi sedar isyaron. Ini kena dah ajar kena dah. Isyaron maf'uli ajli bagi atafa. Pa'e bagi atofa musanah. Pa'e bagi isyarat musanah. Tu atofa mati, isyarat pun lepas juga dah. Telah membuat ataflah oleh musanah kerana memberitahulah oleh musanah dan memberi rasalah oleh musanah. Apa makna oleh lalu senah bubuh hati isyarat tu. Nak bina pak tu pa'e tolong. Kalau tak pa'e tolong tak sah tu. Ya dah dah. Tu. Habis mengatap tu isyarat kerana memberitahu oleh musannad dan memberi rasalah oleh musannad memberi khabar isyarat memberi sedar kerana memberi sedarlah oleh musannad dan memberitahulah oleh musannad kepada kita apa makna isyarat isyarat ai tambihan liman lahu syu'urun itu makna isyarat. Jadi tambihan kerana nak menjaga, nak beringat liman lahu syu'urun, menjaga dan beringat akan mereka yang ada baginya bagi man tu syu'ur perasaan. Orang ada perasaan. Bagi kita ada perasaan tak? Ada perasaan
Tapi kadai-kadai galik. Bila galik tu tak khabar, tak sedar. Maka kena tolong menjaga, memberingat daripada lalai tadi tu. Isyarat ni mana memberi sedar, memberi khabar. Tu dia, mengkhabar, memberi sedar. Sebab apa ya atau kerana dia memberi sedar lah musannah dan memberi rasa dan memberitahu lah oleh musannah bi anna ba'daha dengan bahawa tak lupa pada isyarat. Memberitahu lah oleh musannah dengan bahawa ba'daha setengah bahawa sebagian daripadanya ba'daha bahawa sebagian daripadanya daripada an'alam. Harojak mana? An'alamat. Tu iyo. Harojak pada alamat. Alamat tadi kita kira tiga. Tapi hari ni bukan tiga, hari ni empat ni. Ha, boleh harojak pada al-alamat dengan makna an'alamatil arba'i. Orang panggil rojak istikhdam. An'alamat mula-mula dengan makna alamat yang tiga. Ha, ni rujuk kepada alamat juga dengan makna alamat yang empat. Ha, ni bab ilmu wadak tu masuk lebab istikdam. Rujuk istikdam, boleh? Anna ba'daha, yani ba'dan alamati al-arba'i. Takdim oleh. Musannin na'wi kita sedar dan ingat bahawa semuanya sebagian daripada alamat-alamat yang empat ni yang na'wi kita khabar. Kata alamat yang empat ni dah setengah-setengah alamatnya qad yujami'u ba'dan khabarna dia jumlah tu kadang-kadang menghimpun ia ba'duha kadang-kadang menghimpun mengkumpul menggelomok ba'dan akan setengah yang lain ba'dan akhara ba'dan ai ba'dan akhar ba'dan ba'dan akhara kadang-kadang deh setengah-tengah alamat dia capur akan setengah yang lain dia duduk sekali duduk jamaah jujami mujamaah ni bersekali bersekedudukan tu jujami kadang-kadang bersekedudukan iu ha tu duduk baca sirah taklim kan jika aku halok panjang akan isteriku nama sekian-sekian atau tidak bersekedudukan dengan dia sebagai suami isteri. Ha tu baca. Taklik baca molek meh. Belajar baca taklik. Ha tu. Ni ajak babo, jemput babo gini ko. Biar baca taklik kok dia kau gak malu dia. Oh, yang malu. Malu kau babo ada. Baca taklik kok gak kok dia. Jiko, kena duit tu email tarik ni. jiko aku. Ha. Jujamek tu jelah tu. Maksud jujamik mujamaah ni bersekerudukan ataupun menghimpun lah tak apalah. Asal makna jujamaah ni himpun kan. Tapi bina musyarakah. Dia kata setengah-setengah alamat tu kadang-kadang menghimpun ia dan bersekalilah ia ba'dha ba'dan akan setengah yang lain. Kadang-kadang duduk sekali akan setengah yang lain. Satu lapar isim tu dua alamat ada. Dan sekali, yang muka atas dengan wah ni berhimpung, semata-mata hipung. Semata-mata hipung, aduh. Nak ayat kata, nak wik kita khabar kata, setengah-tengah alamat ising ni dah, kadang-kadang dia berhimpung akan setengah yang lain. Duduk sekali, cuba tengok marai tengok. Minar Rasuli marai. Berapa alamat duduk di sini? Berapa? Pak, satu. Satu ke apa ni? Tiga tempat. Minar Rasul lima kan. Tiga tempat. Satu ke apa tu? Alamak dia cuma Minar Rasul di. Dia kata isi ni mana tu? Satu? Marai ingat tak? Marai. Minar Rasul di dia. Ya. Tiga tu duk utama. No. Minar Rasul lima kan tu. Meh? Dah? Alamat ada apa di Minar Rasul di alamat isi ada apa di situ? Ha? Kalau boleh wayak tak putih tu. Ha. Tak putih. Kalau tak leroyak lagi.
Habis masa, cubi-cubi orang tepi tak apa. Cubi-cubi orang tepi, baik orang tepi. Nak baca lagi sikit lagi. Lagi nak tanya. Ba'da qad yujami'u ba'dan, menghimpun akan setengah yang lain. Yujami'u tu fil jumlati takluk pada yujami'u. Menghimpun fil jumlati ay fi ba'dil ahwali. Fi ba'di al-ahwali, pada setengah-setengah keadaan. Teka-teka. Ha, yang ini lupa lah lafaz fil jumlati tu. Tu jarang-jarang. Teka-teka. Teka-teka. Berhimpun sekali. Kecek tau. Ya dalam, ya masa kita ngaji dah dalam mata bina. Tu. Ya ada fil jumlah, ada bil jumlah lah. Eh. Kalau lafaz fil jumlah tu, tu tak malu fil kilah. Eh. Labzatu fil jumlati tustakmalu fil killati, wa labzatu bil jumlati tustakmalu fil kasrati. Haa, ya gitu. Kalau lah apa fil jumlah ni maknanya sikit-sikit. Haa, sikit-sikit, tengah-tengah, tekah-tekah, tengah-tengah keadaan. Kalau rumput naik sikit dalam dalam mata izi, dalam mata bina dulu. Bila kita kata asyabah, telah berumput la uli tanah itu, maka apabila tumbuh rumput fil jumlah sikit-sikit, bila rumput naik sikit-sikit asyabah. Tapi la insyau syabah, naik rumput semua. Tu. Tu insyau syabah. Dah. Gitu dah. How? Gitu dah sang. Gitu dah dah. Tak klik tengok lah mata bina. Ilmu ni kena capu pergi mari lagu ni. Ya tolong pergi mari ilmu ni. Kalau ilmu tak boleh tolong pergi mari tu, tak hasil maksud ilmu sangat lagi lah. Ngaji nahu boleh tolong sorah, ngaji sorah boleh tolong nahu. Ngaji nahu boleh tolong usuh, ngaji usuh boleh tolong penahu. Ngaji fekoh boleh tolong nahu. Ngaji nahu boleh tolong fekoh. Ya gitu tolong pergi mari tu. Tu insya-Allah tu lama-lama dah. Ding dah. Amin. Apa dah lagi nak tanya? Kadang-kadang menghimpun ia akan setengah fil jumlah, jadi pada setengah-setengah kelakuan. Teka-teka ada berhimpun sekali. Alamat tu dengan alamat ni duduk sekali. Tu. Misalnya, no misal ke? Kal khabdi ma'at tanwini. Seperti khofat kah ke apa? Bukan nak misah tu. Kalau misah berarti ada lagi lah. Kah ni kah istiqsa'iyah ni. Kah tu al-kafu istiqsa'iyah tu. Kah istiqsa'iyah. Apakah istiqsa'iyah? Istiqsa' ni maknanya menghinggo, menghabisi dah. Maknanya lepas pada ni tak ada dah. So ni, so ni ya. Bukan nak misah. Kalau orang misah ada lagi, banyak lagi. Tu. Nampak dah? Misalnya kita kata kena. Tu. Kita kata sifat Allah Taala bagi pak ada sifat nafsiyah, ada sifat salbiyah, ada sifat ma'ani, ada sifat maknawiyah. Fa nafsiyah tu kal wujud dia kata. Maka bermula nafsiyah tu seperti wujud. Ada lagi ke lepas ada tu? Tak ada dah wujud saya. Kalau gitu kah tu istiqsa'iyah. Sub di wujud ni ya. Kalau orang mari, kalau orang mari lagi tu. Tu. Fad nafsiyah tu kal wujudi. Wasalbiyah tu kal kidami. Wal ma'ani kal kudrati. Ha tu tak apa, tafsir-tafsir boleh. Sebab ada lagi. Nampak tu dah. Hak ni pun serupa tu. Khafak serta tanwin. Atau khafak serta alilai. So ni ya, khafak yang boleh berhimpun dengan orang lain. Khabar ya, boleh kita berhimpun dengan hak lain. Tu hak ni tak ada lagu mana eh. Itu wazalika dan wa misal zalika dah. Wazalika. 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 Tu wazalika al mujam wazalika zalika apa? Mujama'atu ba'diha li ba'din. Wazalika
mujama'atu, mujama'ah yang jadi masdar bagi jama'ah yujami'u. Wazalika mujama'atu ba'diha li ba'din. Dan bermula di makan itu, di makan itu menghimpun oleh sebagiannya akan sebagian yang lain. Ka'inun kalqabdi. Ka'inun dia. Di makan itu tu seperti, kita bermakna seperti, bahasa Melayu ni dia terjemahkan dengan seperti ya kan. Tak ada arah. Tapi nak bila nampak kata seperti itu bukan nak misal dak tu. Nak istiqsa apa panggil, nak menghingga, menghabisi dan menghinggakan. Sud sini lah. Itu dia. Itu dia. Habis itu seperti khafat baris bawah, al-khafdi al-kasrati, seperti baris bawah. Han kerana khafat itu ma'at tanwini adalah ia serta dengan tanwin baris dua, baris bawah serta tanwin. Ada tak? Ada. Min Zaidin. Tanwin tak? Tanwin. Bagi apa? Bagi apa? Haa, tu faham tu. Ya, ya masalahnya khafat ni bagi, bagi bawah alamat Arab tu. Adapun tanwin bagi hok, hok ganting nun tu. Jangan lupa dah. Ingat tak tu? Min Zaidin, dua bagi tu. Bagi mula-mula, bagi bawah mula-mula tu, orang panggil khafat hok tu lah. Orang panggil harakatul Arab. Pasal lagi hok ganda dengan dia tu, hok tu hok, hok tanwin, harakatul tanwin. Kalau gitu boleh berhimpung antara tanwin dengan dengan khafat. Berhimpung tak? Tu. Oh, kena ding ding kat tempat ano, di mek mano? Tu. Di mek mano tu. Eh. Gamuk-gamuk ya. Eh. Tak pada gamuk-gamuk. Bi panah gamuk tak pada. Hok tak panah gamuk pula dah. Tu. Tak ada gamuk. Kalau orang tanya duk dia tu tak ada gamuk tu pun. Dia kena jawab. Jawab aga. Belah salah silap pun jawab ni. Jawab ni dulu. Kalau kita jawab salah, dia tolong betul. Kalau kita jawab kena, dia tolong tahkik maklumat kita tu. Kejapkan lagi pengetahuan kita tu. Gitu lah jawab. Kalau tak jawab tu meh tak ada gamuk orang ni. Lagi nak tengok meh pada gamuk tu. Nak beda ni nak putih lah. Au ma'al alifi walami. Atau kepada ma'at tanwin. Han kadat ataupun khafat tu, kainan adalah ia serta alif dalam. Khafat sekali alif-alif. Sepamagai. Ar-Rasuli. Ar-Rasuli. Alif-alif. Bodoh ada. Baris bawah. Bodoh ada. Ada beripong situ. Beripong. Tu. Bukan ribu bina Rasul. Beripong belakang. Eh. Khobak serta tanwin, khobak serta alilah. Boleh tak masa lagi? Khobak serta huruf khobak. Oh, yo yo tiap-tiap khobak ya tak lazim huruf khobak. Ada dek khobak dengan cari khobak. Tu ada. Tapi hok ni khobak dengan huruf khobak. Tak apalah. Tapi khobak ya hok buat, buat orang panggil ke apa? Hok boleh berhimpun dengan orang lain. Tu. Nampak? Perlu khobak dengan khobak. Kalau kata hok tak ada alih leh. Ismul ladzi yang sore. Min Ahmada. Ahmada khobak. Khobak dengan patah. Khobak dengan patah. Khopak dengan patah, apa tu ada huruf khopak? Dua sih. Kalau min ar-rasul, tiga. Min ahmadah, dua. Eh, apa dah? Tu dia. Tapi tu dia sub di khopak-khopak ni yang ada dengan orang. Khopak dengan tanwin. Khopak serta tanwin. Khopak serta alilah. Khopak serta huruf khopak. Tu. Ya, yesuk di kopak dia. So ni ya. Tak boleh berhimpun dengan orang. Wa qad la yujami'u.
atau kepada kata qad yujami'u. Dan kadang-kadang tidak menghimpun ia bab Tuhan. Tidak menghimpun. Yakni ba'dhan. Kena takdir ba'dhan juga. Ya hazah kata ba'dhan tu. Mab'u bagi yujami'u. Mahzuh dah. Kerana maklum dah. Hazah kerana maklum dah. Wahadfuma yu'la muja'idun kamar. Tu. Hok-hok pensing ja'id ni hok maklum. Bila maklum dah tu hazah. Haruf. Haruflah. Maka sini yang kata, ba'dan ay ba'dan akhwat tadi. Kadang-kadang tidak menghimpun, ia akan setengah yang lain. Kadang-kadang tak boleh berhimpun. Kadang-kadang berhimpun, kadang-kadang tak boleh berhimpun. Sampai tu pakai atas dengan waw. Atas dengan waw. Dah buat tu dah. Atas dengan waw. Itu kadang-kadang dah, kadang-kadang suku sorai. Kadang-kadang berhimpun. Berhimpun. Waqad la yujami'u. Kadang-kadang tidak menghimpun dia. Misal. Misal. Kal alifi wal lami ma'at tanwini. Kok ni buka istiqsa iyah lah. Kok tak lebih pun dengan orang alif lah. Kok tak boleh berhimpun. Kalau. Tak boleh berhimpun dengan orang alif lah. Dan tanwin tak boleh berhimpun. Tapi alele dengan hotline tu tak apa. Apa lagi? Khopak boleh berhimpun belakang. Huruf khopak boleh berhimpun. Itu dia. Nampak tak? Palu, yurubu bin khopdi boleh berhimpun. Wat tanwin ni, tanwin boleh berhimpun. Tengok kan lah. Wa dukhul alif wal lam. Ah ni tak boleh berhimpun dengan tanwin. Dengan tanwin. Berhimpun dengan khafak boleh tapi tak boleh berhimpun dengan tanwin. Wa huruful khafdi hadi boleh berhimpun semata dah. Huruf khafak tu. Dia tak sebut sini kan huruf tu lazim dah boleh berhimpun semata dah. Ya huruf khafak ya berhimpun dengan khafak. Nah. Ni pun istiqsa'iyah juga ni. Tu kak istiqsa'iyah kan. Wazalika. Wazalika adamu mujama'ati. Adamun mujama'ah. Tak apa dah. Takdir zarengka-rengka. Wazalika adamun mujama'ati. Dan bermula di makian itu ketiadaan menghimpun sengah akan sengah yang lain. Tak boleh berhimpun. Kainun kal alifis adalah ia seperti alif wal lam. Alif dan lam. Alif lam. Han keadaan alif dan lam tu kainatan ma'at tanwin serta tanwin. Alif lam serta dengan tanwin hok ni tak boleh berhimpun. Tak boleh berhimpun. Alif lam dengan tanwin tak boleh berhimpun. Kerana tanwin alamat isim nakirah, alif lam alamat ma'rifah. Tak berhimpun tak boleh. Dua ni. Tak boleh berhimpun tak boleh. Tak ada lah kalau alif lam ada tu tanwin tak ada. Kalau tak ada tanwin alif lam tak ada. Begitu. Nampak dah. Tu hak ni. Tu sikap tu. Summastatrada. Kemudian telah mengsambil iyo musanna. Sebut dengan cara sambilan lah. Tu. Summa ay ba'da zikrin alamat. Summa kemudian jadi ba'da zikrin alamati. Selepas daripada menyebut akan tanda isim. Lepas pada musanna sebut alamat isim dah. Istatroda. Telah mengsambil iyo musanna. Geti sambil. Sambilan dah. Geti sambil dah. Sambilan. Sebut dengan jalan sambilan. Istatroda jadi. Zakaro ala sabili alistitrod. Istatroda tu. Tu tulis itu. Istatroda. Ay zakaro ala sabili alistitrod. Masdar bagi istatroda. Tasri tengok. Istatroda. Yastatridu istitrodan. Tu wey. Kau tu.
Berarti to tu asal bukan to tu nampak dia tukar tu dah. Dia mari mana? Kita tengok lagi kelima ni. Kita kerja dalam mata izi. Tukar. Tukar orang panggil apabila pobek yang tu kena kepada ada tu istitrad. Istitrad. Nah, istitrad. Adalah ada tu tengok dia summa istitrada. Wal istidradu tu jumpa dah. Dalam. Tu. Dah. Summa istitrada jumpa lagi ataf ala mutawahamin. Atfun apa atfun ala mutawahamin ai qala zalika summa istitrada. Apalah situ masalah. Hak kita nak yang istitrad ni. Wal istitrad apa mana sambil sambilan tiga apa sambil wal istitrad ha itulah apa ada tu tulis sini ada zikru syai'i fi ghairi mahallihi sebut akan suatu sebut pada yang bukan tempatnya tempat bagi syai kecek sebut benda tak kena tempat bukan tempat dia lagi tapi dia sebut ha tu tapi bukan kata sebut betul-betul kita dah ada ada masalah ada munasabah limunasabatin illat pada zikru tu kerana ada munasabah kerana ada sepatut yakni baina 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 bainahuma munasabatin bainahuma baina syai'i wa mahallihi. Tu dia ada munasabah ana munasabah yo ada tu bedah dia kecek sambil sambil orang panggil bela-bela lalu jalan dah tu sebenar bukan tempat dia lagi sini nak kecek huruf khafak nunung bak ke nu akhir kita nu nampak tak moga bak khafak ni disebut di akhir sekali tiba-tiba di sini sebut huruf khafak dah tapi tu belakang sebut sekali lagi. Nah, belakang sebut sekali lagi. Tapi hok ni sebut juga atas jalan sambilan. Orang panggil apa? Siapa panggil apa? Sambil panggil apa? Sambil. Istitrada ni. Bleh-bleh apa? Pelang-pelang. Oh, yelah dah. Oh, jadi. Pelang-pelang. Sebut pelang-pelang. Sebut pelang-pelang. Pud pai pelang-pelang kot. Gitu dah. Kelau pelang-pelang pai. Kau pelang-pelang pang tang pai dah. Istatrada. Pelang-pelang. Bukan perang-perang dah tu. Tu pelang-pelang. Boleh tak ni? Tak sebut ni? Pelang-pelang. Tak boleh, tak apa. Masa siapa nak kuasa juga, kita akan menguasai. Siapa dia menguasai bahasa satu kaum, selamat daripada kaum itu. Ada hadis sebutkan. Sampai Nabi suruh apa dia Zaid bin Sabit belajar bahasa bahasa Nasrani tu bahasa Kristian bahasa Yahudi bahasa Yahudi Nabi sampai Nabi suruh belanja lepas tu Rasulullah dah oh lah Nabi tak langit dah ada dia seminggu dia boleh pergi tunggu Nabi sampai apa Nabi kata barang siapa menguasai dan pandai akan bahasa satu kaum selamat ia daripada kaum itu. Maka kita nak selamat daripada orang panggil orang kafir, kena gerti bahasa orang kafir tu. Dia buat gapo, dia kata gapo. Bila kita tak faham, dia kata kadang kita tak selamat. Tak selamat. Belajar untuk selamat diri ya. Ke belajar untuk tiru, ke untuk tiru jalan, dah. Bahasa sia ni kita belajar juga. Belajar juga. Bahasa Arab ni belajar tu untuk nak untuk kena bahasa Nabi, cinta ke Nabi ya. Belajar bahasa Arab ni. Kasih ke dia.
Tu dia. Maka kalau ada kuasa, belajar bahasa-bahasa lain-lain pun. Tapi yang tinggal bahasa sendiri dulu, bahasa ibunda ni kena kena we pekat dulu. Ni baru duk ibunda ya, bahasa ibunda lagi. Tak ada lagi. Dah. Ha, dik. Dah. Tu dia. Ha, maka kata dia kal alifi wal lam mu'tamis. Ini istidrak zikru syai' fi ghairi mahalli li munasabatin. Hadu ada siap li anna mahalla hurufil khatti akhirul kitabi. Tu dia dah. Tu. Kerana apa? Tu. Wa inna ma kana haza istitrodan. Wa inna ma kana haza istitrodan. Hanya adalah ini sebut ni dikatakan istitrod. Sebab apa? Li anna mahalla hurufil khafdi, kerana bahawa tempat bagi huruf khafat itu, tempat nak sebut huruf khafat tu akhir, macam akhirah boleh, akhiral kitab. Jadi fi akhiril kitab, pada akhir bagi kita, pada hujung kitab no, tempat sebut huruf khafat. Tapi hak ni sebut sambil bila-bila dah sebut dah ke khafat-khafat ni ke. Sabit tu dia nak kecek panjang sikit buku khafat ni. Tapi ia sebut khafat di belakang tu. Bil khafdi wa tanwini wa dukuli alifi wa lami wa hurufil khafdi. Lepas tu bila-bila sebut huruf khafat dah sebut lah tu. Wa yamin wa ila wa an wa ala wa fiha tu sambil ya. Bagi sambil lah. Summatat rada. Fazakara. Sekat tu dulu. Fazakara jumlatan. Tu. Meh. Tak lupa. Wapa alamat di minar rasul. Tiga, satunya min. Orang panggil berapa min tu? Huruf apa? Huruf kha. Khafat. So, yang kedua alif lam. Apa? Alif lam suka tak? Alif lam. Nah, dua. Tiga. Baru bawa ar-rasuli khofa. Tiga alamat. Tengok perempuan ni dah. Tiga ke empat ni? Tak tahu lagi. Tiga ke empat di minar rasul alamat dia. Apa? Tiga dia. Tu tiga. Alamat hak musnad sebut ni empat, tapi ada di minar rasuli misal marai tu ada tiga situ berhimpun. Kadang-kadang berhimpun, kadang-kadang tak berhimpun. Tu dia nak itu ya. Ja'ar rajulu telah datanglah oleh seorang lelaki. Ar-rajulu isim ke fa'il ke harf? Isim. Cik di mana? Alilai. Ada soya dia. Tengok. Tak beri pun ke? Dah. Ja'ar rajulun. Mana alamat isim di rajulun tu? Tanwin dah. Tu. Dia tak beri pun dengan orang. Nampak dah? Tu. Habis itu. Tu. Ja'a gulamu Zaidin. Gulamu tu isim tak? Ya. Gulamu tu isim tak? Isim. Cik di mana? Boleh masuk lelah situ? Al-Ghulamu Zaidin lah. Lapar Ghulamu sahaja tu. Boleh masuk alif lah. Al-Ghulamu boleh kalau itu isim tu. Dia tak nanti kena ada cokoh gitu. Kalau bubuh dia terima. Alamak tak apa dah. Zaidin? Tak apa Zaidin tu. Kopak lagi dah. Tanwing lagi. Tu.
Pong situ. Ha tu Pan Aceh dah tak pada tu. Ha Pan Aceh dah pada tu we ingat huruf qaf pula. Insya-Allah kita semula summa stadrada fa zakara jumlatan min hurufil qaf. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha. وعمل لا يرفع ولا إلى يستجاب نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا في حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين.